pengertian merdeka dalam dalam konteks sekarang ialah satu kebebasan yang mana pemerintahan itu ditunjangi oleh rakyat Malaysia sendiri, bebas daripada fahaman-fahaman daripada di luar, fahaman-fahaman yang tidak elok. Bagi kemerdekaan pada tahun ini, ia lebih kepada tema pada Malaysia Prihatin. Oleh itu, kemerdekaan yang dituntut pada hari ini lebih kepada di mana kita cuba membebaskan diri kita daripada pandemik COVID-19 dengan membantu menjayakan program-program kerajaan seperti program vaksinasi ataupun PICK kemasaan, di mana semua warga Malaysia haruslah sama-sama membantu kerajaan dalam mencapai herd immunity atau dipanggil imunisasi kelompok. Tugasan cabaran harian yang pertama ialah di mana kita menghadapi kekangan dari segi keanggotaan kita dengan aktiviti-aktiviti yang bertambah seperti program-program PPV seperti ini yang memerlukan keanggotaan yang ramai. Kita juga terlibat dalam program seperti apa dinamakan, program kuarantin, hotel kuarantin, pusat-pusat kuarantin, kita pun terlibat. Ia juga memerlukan keanggotaan yang ramai. Dan baru-baru ini kita juga terlibat dengan program iaitu pengurusan jenazah untuk mayat-mayat COVID-19 lah. Jadi cabaran yang paling besar adalah keanggotaan kita dengan pandemik COVID-19 menyebabkan ada sebilangan kecil di antara masukan anggota kita yang terpaksa menjalani home quarantine ataupun positif COVID-19. Jadi itu pun sedikit sebanyak cabaran untuk kita menjalankan tugas-tugas harian kita. Pengalaman peribadi saya, pengalaman dia, apabila kita dapat satu task dengan serentak lah, maksudnya satu-satu perkara tu datang dengan satu masa. Contohnya terpaksa kita melakukan PKPD iaitu kawalan diperketatkan untuk makluman di daerah Kelang ni. Kita ada 3 PKPD yang telah dilaksanakan, iaitu yang pertama di Jalan Teratai, yang kedua di Bukit Tinggi, yang ketiga pun di Bukit Tinggi juga. Program-program macam ini datang secara spontan ataupun serentak bersama dengan program-program yang lain yang terpaksa kita jalankan, iaitu program-program PPVV, pusat kuarantin, terpaksa. Dan di MAKF juga kita pun ada terlibat juga, termasuk di pengurusan jenazah. Itu adalah cabaran-cabaran yang kita cuba hadapi untuk meletakkan anggota kita bertugas di sana. Semua warga Malaysia, tidak kira laki atau perempuan, sama-sama menjayakan program vaksinasi Malaysia yang telah dilaksanakan seingat saya bermula bulan Mac untuk kita mencapai herd immunity. Kita keluar daripada belenggu pandemik ini, sama-sama kita membina semula ekonomi Malaysia, membina semula kesihatan, sektor kesihatan yang satu ketika hampir-hampir, bagi saya hampir-hampir lumpuh dengan kes harian yang mencecah sampai 20,000. Tanpa program vaksinasi, tanpa kerjasama daripada masyarakat sekitar, khususnya warga Malaysia, saya yakin herd immunity mungkin akan dapat dijayakan pada satu hari nanti.